Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka di dalam Tuhan. Bersuka di dalam Tuhan. Bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka, bersuka citalah. Bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka dalam Tuhan. Bersuka dalam Tuhan. Bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka, bersuka citalah. Bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka, bersuka citalah. Bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Mari bersuka, bersuka citalah. Mari kita berdoa. Ya Tuhan, kami ingin bersuka dengan Engkau, sebab Engkau merupakan Tuhan yang menyelamatkan setiap kami. Engkau merupakan Tuhan yang sentiasa membimbing kami. Pagi ini Tuhan, kami juga mohon agar Engkau membimbing setiap kami untuk mendengar suara Engkau. Di dalam nama Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Saudara-saudari sekalian, pagi ini kita akan merenungkan firman Tuhan yang terdapat dalam Injil Lukas. Injil Lukas bab 3 ayat 7 sampai ayat 18. Saya memberikan tajuk menghasilkan buah yang baik. Menghasilkan buah yang baik. Apabila kita baca firman Tuhan yang tercatat dalam Lukas bab 3 ayat 2 sampai 6, kita lihat Lukas dia mencatatkan bahawa ada seorang nabi yang diutus oleh Allah ke padang gurun untuk berkhotbah dan berbicara kepada umatnya. Dan orang ini adalah Yohanes Pembaptis. Dalam firman Tuhan ayat 4 sampai 6, Yohanes Pembaptis dia menggunakan firman Tuhan yang tercatat diambil dari kitab Yesaya 40 ayat 3 sampai 5 untuk menyatakan bahawa keselamatan dari Allah. Dan setelah itu, mulai dari ayat 7 sampai ayat 18, Yohanes Pembaptis dia mulai berkhotbah. Dan setelah itu, dia ditangkap dan dipenjarakan. Dan pagi ini, kita sama-sama renungkan firman Tuhan yang membawa tajuk menghasilkan buah yang baik. Menghasilkan buah yang baik. Mari kita terlebih dahulu melihat ayat 7 sampai ayat 9. Dan Tuhan ayat 7 sampai ayat 9. Lalu ia berkata kepada orang banyak yang datang kepadanya untuk dibaptis. Katanya, "Hai, kamu keturunan ular beludak, siapakah yang mengatakan kepada kamu melarikan diri dari muka yang akan datang? Jadi hasilkanlah
buah-buah yang sesuai dengan pertobatan, dan janganlah berfikir dalam dirimu, Abraham adalah bapa kami, kerana aku berkata kepadamu, Allah dapat menjadikan anak-anak bagi Abraham dari batu-batu itu. Tapak sudah tersedia pada akar pohon yang pada, dan setiap pohon yang tidak menghasilkan buah yang baik akan ditebang dan dibuang ke dalam api. Menghasilkan buah yang baik, saudara-saudari sekalian, untuk menghasilkan buah yang baik harus ada pertobatan yang sejati. Yohanes Pembaptis katakan, bertaubatlah. Jadi, saya tidak tahu apabila saya bacakan 3 ayat firman Tuhan ini, apakah perasaan kamu? Adakah Roh Kudus berbicara ke dalam hati kamu? Adakah kamu merasa marah? Ataupun ada rasa sakit hati? Ataupun kamu tidak mendengar? Saudara-saudari sekalian, kita kira apakah perasaan ataupun keadaan kamu menghasilkan buah yang baik merupakan tajuk pagi ini. Dan hal pertama adalah harus ada pertobatan yang sejati. Pertobatan yang sejati. Semasa Yohanes Pembaptis menginjil di padang gurun, dia mengatakan dengan suara yang sangat tegas kepada orang di sekitar dia. Dia katakan, dalam ayat firman Tuhan katakan orang banyak, menunjuk kepada orang yang berada di sekeliling Yohanes Pembaptis, termasuk orang yang mau menerima baptisan daripada Yohanes, juga termasuk golongan orang Farisi dan orang Saduki. Dua golongan ini, kelompok orang ini merupakan orang yang sentiasa menghalang kerja Yesus, ya, kita tahu. Dan Yohanes Pembaptis menggunakan perkataan ini, ulah beludak, menegur golongan orang ini, sebab mereka tidak mempunyai hati yang benar-benar mau bertobat. Apa mereka mau adalah mereka ingin melalui baptisan Yohanes Pembaptis, mereka mau meminta pengampunan dari kesalahan diri sendiri sahaja. Mereka hanya inginkan kedamaian dalam hati pribadi sahaja. Jadi Yohanes Pembaptis mengingatkan mereka dan juga mengingatkan kita, jika kita tiada niat dalam tindakan untuk menjauhkan diri dari dosa, baptisan itu hanya kelihatan luaran saja. Kalau kita tiada tindakan yang sewajarnya, maka baptisan itu hanya keluaran sahaja, tidak mendatangkan apa-apa makna. Jadi kita perlu ada pertobatan yang sejati. Saudara-saudari sekalian, Yohanes Pembaptis mengingatkan kita, juga mengingatkan golongan orang Yahudi yang sombong itu, kerana pada zaman itu banyak orang Yahudi yang menganggap bahawa mereka memang diterima oleh Tuhan sebab mereka mempunyai identiti sebagai keturunan Abraham. Jadi mereka fikir, oh, saya memang diterima Tuhan sebab nenek moyang saya memang sudah diterima oleh Tuhan. Jadi Yohanes Pembaptis mengatakan, walaupun kamu adalah keturunan Abraham, bangsa pilihan Allah, tapi identiti ini tidak akan melepaskan kamu daripada hukuman Allah. Mari kita lihat bahagian pertama dan ayat 8. Yohanes membuat penjelasan bahawa manusia harus bertaubat dan menghasilkan buah yang baik. Pertobatan ini adalah menjauhkan diri dari dosa dan berpaling balik kepada Allah. Apabila kita sanggup bertaubat, ya saudara-saudari sekalian, kita memang akan menghasilkan buah dari tingkat laku kita yang semakin jauh daripada Tuhan. Dan Yohanes katakan lagi, tapak sudah tersedia pada akar pohon, dan setiap pohon yang tidak menghasilkan buah yang baik akan ditebang dan dibuang ke dalam api. Jadi saudara-saudari sekalian, sekarang masih ada masa kita bertaubat. Janganlah kita biarkan kesempatan ini hilang di hadapan kita. Mari kita renungkan diri kita di hadapan Tuhan. Marilah kita sanggup mengambil tindakan untuk bertaubat di hadapan Tuhan, sanggup betul-betul benar-benar dipimpin oleh Tuhan untuk menjauhkan diri kita daripada kelakuan
dosa. Dan kelakuan yang tindakan kita ambil untuk menjauhkan diri kita daripada dosa itu akan menghasilkan buah yang baik. Mari kita berdoa. Bapa surgawi, anak-anakmu ingin menjauhkan diri daripada dosa. Kami ingin bertaubat di hadapan Tuhan. Biarlah Engkau pimpin setiap kami Tuhan. Biarlah hati kami terbuka. Biarlah kehidupan ini tetap memberikan kesaksian untuk Engkau Tuhan. Biar langkah kami melangkah ke depan untuk bertaubat dan kehidupan kami ini menghasilkan buah yang membuat kesaksian untuk Engkau. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.